Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara rakyat Sabah yang bakal menentukan pilihan tidak lama lagi, 1 minggu lagi itu macam. Nah, pagi ini kita punya channel mau membahaskan isu yang nampak macam tidak logik, nampak macam jauh lagi daripada jangkauan, tapi mudah-mudahan terjadi dan boleh kita wujudkan. Ini bukan impian tapi kenyataannya. Oke tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudara, saya mau tanya, kamu orang percaya gak kalau saya bilang kemenangan warisan di Sabah nanti insya Allah bukan menghasilkan CM sahaja, tapi boleh menghasilkan PM dari negeri Sabah? Maksud saya, sekarang pilihan raya negeri Sabah mesti dalam kita punya persepsi ini adalah untuk menentukan tampuk pemerintahan di peringkat negeri Sabah saja. Tapi kalau kita renung lama-lama, dalam-dalam, sebenarnya ada agenda lain yang lebih kuat, yaitu boleh jadi Datuk Seri Shafie Apdal boleh jadi Perdana Menteri. Macam mana itu boleh terjadi? Nah, kita cerita satu-satulah. Pertama, pilihan raya negeri Sabah sekarang adalah battlefield pertama, pertempuran pertama yang besar melibatkan Pakatan Harapan ataupun Warisan Plus lah. Di Sabah kita tidak boleh sebut Pakatan Harapan, tapi Warisan Plus yang merupakan bayang-bayang pada Pakatan Harapan dengan pihak yang satu lagi, Perikatan Nasional. Jadi ini adalah penting untuk menentukan moral kedua-dua pasukan. Kalau senario dia Warisan menang, moral pasukan yang menang akan bertambah kuat. Jadi dia akan fikir, wah, Datuk Seri Shafie Apdal berkempen melawan parti pemerintah pun boleh menang, pasti bagus punya. Satu. Kedua, dia menguji, dia macam test drive lah orang bilang, menguji bolehkah di AP, UPKO dan Warisan bekerja sama. Jadi kalau menang, orang cakap dia luluslah, itu tes kedua. Ketiga, menjelang PRU 15 yang ada dalam lebih kurang 3 tahun lagi, sebenarnya kedua-dua kubu Pakatan Harapan dengan Perikatan Nasional, dua-dua pun tidak ada struktur yang sudah jelas, yang konkret, belum ada lagi. Perikatan Nasional nanti, kalau pilihan raya berlaku, kita tidak tahu siapa yang mengepalai diorang nanti. Boleh jadi BN, boleh jadi bersatu, atau boleh jadi BN tanding sendiri, bersatu tanding sendiri. Masih belum ditentukan. Nah, begitu juga dengan Pakatan Harapan. Memang kita nampak PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah de facto leader, tapi masalahnya keyakinan pengundi terhadap PKR, rating dia sekarang sedang menurun, dan dalam jangka masa 3 tahun dijangka lebih menurun. Dalam arti kata lain, PKR semakin tidak relevan. Pakatan Harapan sebenarnya sedang mencari calon yang sesuai untuk mengepalai, menjadi panglima perang dia semasa PRU 15 nanti. Jadi kalau kita terus-menerus meletakkan Datuk Seri Anwar sebagai ketua dalam pilihan raya umum ke-15 nanti, besar kemungkinan apa yang orang bilang, keyakinan orang tidak berapa kuat. Jadi calon yang sesuai nanti adalah Datuk Seri Shafie Apdal. Tapi sebelum hal itu terjadi, Warisan harus menang di Sabah dulu untuk meningkatkan moral dan keyakinan. Satu. Kedua, paling tidak batu asas untuk struktur diorang dalam pilihan raya nanti ada. Orang akan nampak di AP dan Warisan bekerja sama, boleh smooth orang bilang, ya. Berbalik kepada faktor PKR tadi, PKR seperti yang kita tahu, grassroots dia kurang. Dia hampir tidak ada grassroots. Kedua, pengaruh Datuk Seri Anwar selepas kes Azmin dan Zuraida, orang punya keyakinan kurang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, 63 tahun Malaysia merdeka, inilah masanya untuk kita rakyat Sabah mengubah sedikit nasib kita. Bayangkan tuan-tuan, jikalau Datuk Seri Shafie Apdal CM kita menjadi PM kita, insya-Allah pembangunan, kesamarataan, keadilan, kesaksamaan insya-Allah boleh tercapai dengan kredibiliti, dengan integriti Datuk Seri Shafie Apdal yang tidak pilih bulu, dengan pengalaman luas beliau, sudahlah berpelajaran, adil lagi. Tidak salah
kalau dia nanti bakal jadi PM kita. Jadi ramalan selama ini daripada pihak luar negeri sendiri yang mengatakan PM kita yang berikutnya Datuk Seri Apdal memang logik tuan-tuan. Tapi harus dimulai dengan kemenangan kita pada 26 September ini. InsyaAllah. Semoga hal ini boleh kita realisasikan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jangan lupa pilih warisan. Kita dapat CM, dalam 3 tahun kita dapat PM. InsyaAllah. Hidup warisan.